adalah al-hawa'ul har tafsir dia. Itulah udara panas. Kalau di negeri Arab, panas terik pada bulan Ogos, kebiasaan dia lah. Itu selalunya angin membawa udara yang panas. Di antara hikmahnya, itulah untuk memasakkan buah kurma ataupun keperluan kepada pokok kurma untuk menjadikan dia lebih manis, lebih elok dan lebih enak. Maka tuan-tuan agak rasakan kurma-kurma banyak di negeri yang panas. Contohnya sekarang ni di Saudi Arabia, di Iraq, lah tuan-tuan. Itu panasnya memang sangat-sangat panas. Tapi kita dapati tuan-tuan, yang special yang ada di Madinah itu, sebab di Madinah adanya angin samum istilah orang. Angin yang begitu panas. Kita tak ubahnya seperti orang membakar di hadapan kita, angin bertiup kepada kita. Itulah yang bentuk gambaran samum. Mereka berada di dalam api neraka, bukan api itu saja yang panas. Udaranya pun adalah udara yang panas. Fi samumin wa hamim. Dan juga kepanasan memerlukan kepada minum. Maka airnya pun adalah air yang panas. Hamim adalah air yang pekat dan dia adalah panas. Itu adalah al-hamim. Fi samumin, udaranya pun panas, minumannya pun minuman panas. Bukan minuman panas dekat kedai kopi tuan-tuan. Minuman panas tuan-tuan apa dingin. Itu istilah kita yang panas itu kopi, teh. Dah, ini bukan. Panas yang mendidih, yang pekat, yang begitu juga tuan hitam, busuk, dah, darah dan nanah. Itu samu wa hamim. Dah tu. Kemudian yang ketiga, wa dhillim mi yahmum. Tempat berteduh atau teduhan mi yahmum. Apa pula tuan-tuan? Abdullah ibn Abbas, wa dhillim mi yahmum ay dhillid dukhan. Berada di tempat berteduh. Bukan kalau kita nak berteduh untuk nak ketenangan. Jauh daripada panas. Ini bukan berteduh. Lari daripada panas. Di bawah panas. Kemudian ada juga ad-dukhan. Asap tuan-tuan. Mengepul. Mana kalau kita di dalam dunia ni membuatkan kepada kita lemas. Tak boleh bernapas. Jadi suasana udara panas. Minuman panas. Tempat berteduh. Dengan asap panas. Itu ad-dukhan. Bukan saja Abdullah ibn Abbas, murid-muridnya seperti Mujahid, Ikrimah, kemudian Abu Salih di kalangan tabi'in juga, Qatadah, As-Suddi, semuanya dan lain-lain. Mereka menafsirkan wa dhillim mi yahmum, yahmum tempat berteduh, teduhan mereka, mi yahmum. Daripada asap, asap yang panas, yang bahang. Juga di dalam surah Al-Mursalat, Allah menyebut, intaliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, intaliqu ila dhillin zi salasi syu'ab. Pergilah kamu menuju yang dahulunya kamu tidak mempercayai, kamu dusta. Pergi ke dalam neraka lah. Dulu orang tak percaya adanya syurga dan neraka bagi orang-orang kafir yang tak beriman. Intaliqu, pergilah kamu ila dhillin, tempat berteduh, zi salasi syu'ab. Kerana panas dia mempunyai 3 cabang. Panas, maknanya asapnya mengepul 3 cabang. La dhalilin wala yughni minal lahab. Bukan tempat berteduh, bukan tempat teduhan, wala yughni minal lahab. Dan dia tidak pula memberikan kebaikan. Aghna yughni, mengkayakan. Tidak pula memberikan kebaikan kepada dia atau mengelakkan dia, menghindarkan dia,
minal lahab, daripada sembaran apa nama dia, lidah api tu. Lahab tuan-tuan, api yang menyala tu lahab nama dia. Dan tak dapat mengelak. Tempat berteduh, berlindung, dia juga tidak akan dapat berlindung daripada nyalaan api yang menyala-nyala, membakar dia. Wala yughni minal lahab. Jadi balik kepada di sini tuan-tuan, yang Allah menyebutkan tempat berteduh sepatutnya menghindarkan kita daripada panas, maka Allah sebut la baridin wala karim. Bukan tempat berteduh yang sejuk, tidaklah sejuk dan dingin, wala karim, dan tidak pula mulia, elok, bagus. Guru kita di sini menyebut apabila bahasa Arab menunjukkan sesuatu itu buruk, dia selalu diatafkan, disambungkan dengan kalimat wala karim. Contoh dia, contoh tuan-tuan, kalau makanan itu rasanya tak sedap, dah tu, ini makanan hadza ta'am laisa bitayyib wala karim. Ini makanan bukan makanan yang elok, yang sedap, wala karim. Untuk nak menambah, semua tak elok segitu. Walaupun makna karim tu mulia, tapi dia berada di belakang bila selepas sebutkan benda yang buruk, selepas dia itu tambah. Sama sekali tidak ada kebaikan dia. Wala karim. Atau orang Arab menyebut contohnya tuan-tuan, hadzal lahmu laisa bisaminin wala karim. Ini daging ini laisa bisaminin, maknanya bukan membawa nutrisi kepada kita. Ada dia apa nama dia? Kalau daging ni apa, protein. Tidak ada protein dia. Wala karim, dan tak ada apa benda pun yang baik pada dia. Selalu dalam bahasa Arab tuan-tuan. Itu kata Imam Ibn Jarir, al-Arab tatba'u hadhihi al-lafzah fi an-nafi. Penggunaan di dalam bahasa Arab. La karim, karim didahulunya la untuk mengiringi. Dah tuan-tuan, perkara itu langsung sama sekali tidak ada kebaikan. Kita berteduh untuk mengelak daripada panas. Ini bukan tempat berteduh yang dingin wala karim. Sama sekali tidak mempunyai kebaikan sama sekali. Nah tuan-tuan, kalau kata Imam Hasan Al-Basri, laisa tayyibul hubub wala hasanul manzar. Udara yang bertiup itu bukan pula bagus, pemandangan pun adalah buruk. Nah tu. Tuan-tuan. Jadi wala karim ay wala karimul manzar. Pemandangannya pun ada juga menakutkan dan begitu buruk. La dhalilin wa dhillim yahmum la baridin wala karim. Kenapa tuan-tuan mereka diazabkan Allah begitu dahsyat dalam api neraka? Udara yang panas, minuman yang panas, tempat berteduh, bukan tempat berteduh daripada mengelak yang panas. Bukan sejuk dan bukan pula baik. Dah tuan-tuan. Innahum kanu qabla dhalika mutarafin. Terlebih dahulu kita memohon kepada Allah supaya kita dijauhi daripada azab api neraka. Banyak tuan-tuan Al-Quran yang menyebutkan tentang begitu pedih dan dahsyatnya, buruk dia, hinanya, na'udzubillah, dalam api neraka. Kemudian ayat di sini menyebut innahum, sesungguhnya mereka itu yang ashabus shimal, yang berada di dalam siksaan, di dalam api neraka yang seperti itu, kanu, tadinya mereka semasa di dalam dunia, kanu qabla dhalik, tadinya mereka qabla dhalik, sebelum demikian itu, sebelum mereka berada di dalam azab Allah semasa di dalam dunia, mutrafin, orang yang bermewah-mewah. Itu mutrafin tuan-tuan, taraf dalam bahasa Arab dia mubazir. Itu bermewah-mewah, kata guru kita di sini, kanu fid darid dunya mun'amin muqbilin ala ladzati anfusihim la yalwuna ala ma ja'atuhum bihi ar-rusul. Semasa di dalam dunia
Mereka orang penuh dengan kesenangan dan nikmat. Dan menjadi pemikiran mereka menjadi tumpuan. Tidak ada yang lain. Melainkan adalah untuk nak mendapatkan kesenangan dan kelazatan. Memuaskan segala keperluan hawa nafsu dia tuan-tuan. Diri mereka. Tidak sama sekali mempedulikan ajaran-ajaran yang dibawa oleh Rasul-Rasul. Hanya mementingkan dunia. Na'udzubillah. Seperti yang Allah sebut. Wa yu'thiruna. Bal tu'thiruna al-hayatad dunya. Bahkan kamu adalah mengutamakan kehidupan dunia. Yang kemudian Allah juga sebut orang yang mengikuti nafsu. Allah sebutkan wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Itu orang yang takut dengan kebesaran dan keagungan Tuhannya dan dia dapat menghalang dan membendung nafsunya daripada mengikut segala keinginan nafsu. Ya tuan-tuan, Allah memang dah ciptakan selagi kita hidup kesenangan atau nafsu itu memang keperluan yang Allah berikan kepada manusia. Tetapi kita janganlah sampai menjadikan hamba kepada nafsu. Yang Allah sebut afamanittakhadha ilahahu hawa. Yang maknanya bertuhankan kepada nafsu. Artinya yang Allah berikan keperluan yang ada pada ruh kita, kerohanian kita memerlukan kepada siraman-siraman, memerlukan kepada pengajaran, memerlukan untuk nak mendekati diri kepada Allah. Tapi semuanya itu ditutup oleh keperluan badan, nafsu. Tidak ada yang lain yang difikirkan dengan segala nikmat. Maka kita nak melihat tuan-tuan. Kalau dulu orang-orang yang diberikan Allah Ta'ala kesenangan, kadang-kadang dia berhias isteri-isteri dan anak-anak perempuan dia dengan apa tuan-tuan? Gelang-gelang daripada emas. Dah. Kemudian dia buat pula gelang itu kadang-kadang dengan ada permata-permata. Tapi tuan-tuan kita dah melihat kan, orang-orang yang terlalu begitu melampau-lampau dengan kekayaan. Dia tidak akan jadi lagi tuan-tuan gelang emas, cincin emas, ataupun anting-anting emas, kalung emas, tak. Yang dia buat katil daripada emas. Yang dia buat tuan-tuan untuk paip, kepala paip daripada emas. Banyu daripada emas. Nah tu. Nampak tak kita? Yang jadi perhiasan jadinya keperluan. Maka Rasulullah SAW menyebut kepada kita. Orang yang minum dan makan daripada tempayan emas atau perak akan mendidih di dalam perutnya api Jahannam, tuan-tuan. Bukan kegunaan untuk buat gerpu, untuk nak buatkan sudu, nak buatkan piring mangkuk daripada emas ataupun perak. Betul tu? Jadi kerana terlalu bermewah-mewah dia, maka kita nak melihat kadang-kala tuan-tuan ada kereta dia pun dicat dengan semburan emas. Dia semua nak suka daripada salut emas. Keretanya pun bersalut emas. Tuan-tuan boleh tekanlah tengok orang-orang kaya di kalangan orang-orang Islam yang Allah berikan kemewahan di negeri Arab, tuan-tuan. Tengok. Kereta yang mewah dan juga bercat dengan cat emas. Itulah. Itu namanya muna'amin. Yang Allah buat emas bukan untuk cat kepada kereta. Bukan untuk buat katil daripada emas. Dah tu. Jadi nampak yang Allah sebutkan di sini, mereka bermewah-mewah dengan kesenangan. Kalau kita nak melihat, saya pernah tak tahulah apa sangat-sangat dia benci dengan orang daripada negeri Teluk saat itu, atau dia hanya menuliskan satu realiti. Ketua pengarang surat khabar Mesir yang terkenal, nama surat khabar situ yang tua dan lama, Al-Ahram. Itu surat khabar yang paling tua dan surat khabar yang paling dulu sampai sekarang berprestij. Lalu di Mesir namanya Al-Ahram. Ketua pengarang ketika itu menulis
Dah tuan-tuan. Bagaimana kata dia orang-orang kaya di negeri Arab, bila dia datang ke hotel dia, dia sebut, aku nak mengajakmu minum air teh yang termahal di dunia. Dia fikirkan kalau yang teh yang di negeri Cina pokoknya dah 1000 tahun. Kemudian 1 kilonya teh itu harga ribuan ringgit. Kan ingatkan nak minum teh itu, rupa tak. Teh biasa saja. Tapi dia nak minta kepada pekerja hotel tu untuk nak buatkan cerek untuk nak masakkan air teh. Dengan apa tuan-tuan dia nak memanaskan teh tu? Dengan wang. Duit. Dibakar dia duit, menyala sampai mendidih. Kira-kira 1 cawan atau 1 cerek itu. Berapa memerlukan, apa nama dia? Duit. Masak. Kalau lalu letak duit RM50 tu dibakar. Pertama dibakar takkan ada apa-apa panas, ya kan? Jadi begitu banyak. Entah berapa ribu atau puluhan ribu ringgit. Untuk nak memasakkan air teh. Dia cakap. Dia nak menunjukkan inilah teh yang termahal dalam dunia. Sebab apa tuan-tuan? Bermewah-mewah. Bagi dia berapalah duit RM1000 untuk nak masakkan teh. RM10,000, RM20,000. Dia tidak peduli. Padahal di bawah tu, bawah hotel tu berapa banyak orang yang perlukan kepada makan. Lah tu, tak usahkan kepada RM50. Kadang RM10 pun dia amat perlu. Betul? Jadi mereka dahulu di dalam dunia orang yang mutrafi, bermewah-mewah, hanya menghadapkan, mementingkan kesenangan perut dan kesenangan syahwat dan lain-lain tuan-tuan. Na'udzubillah min dzalik. Yang kita tidaklah rezeki Allah berikan. Sama ada kita kaya yang terlalu banyak, tapi bukan untuk dihambur-hamburkan seperti itu. Tapi untuk kesenangan hari akhirat. Wa kanu yusirruna 'alal hinsil 'azim. Dan mereka berterusan. Israr makna terus menerus, tidak mencabut dan tidak bertaubat, tidak menanggalkan, tidak mengubah 'alal hinsil 'azim, ke atas dosa besar. Al-hinsil 'azim di sini ditafsirkan adalah kekufuran kepada Allah ataupun menyekutukan Allah. Makhluk-makhluknya dikatakan sekutu kepada Allah Subhanahu wa taala. Abdullah ibn Abbas menafsirkan al-hinsil 'azim, kesyirikan kepada Allah taala. Kemudian ada juga tafsir yang kedua daripada Imam Asy-Syu'bi, al-yaminul ghamus, sumpah palsu. Sumpah palsu. Orang yang berbohong dalam dia bersumpah. Itu yaminul ghamus. Kadang-kadang tuan-tuan, ada orang-orang yang tidak bertanggungjawab. Tak apalah awak bersumpah, nanti bayar saja kafarah sumpah. Bayar kafarah sumpah, kita bersumpah tidak melakukan sesuatu yang benda itu mubah. Tetapi ada sesuatu yang lebih baik untuk kita lakukan, kita batalkan. Dan itu sumpah itu yang membayar kafarah sumpah. Tapi kalau sumpah itu memang sumpah dari awal palsu, sumpah bohong, itu namanya yaminul ghamus, di antara dosa-dosa besar. Antara dosa-dosa besar. Sebab kita tahu tuan-tuan, sumpah untuk nak mengikatkan apa yang kita sebut atau apa yang kita saksikan, yang kita nyatakan adalah benar. Jadi kita berpegang pada sumpah. Tapi kalau sumpah itu dijadikan permainan, jadikan alat berbohong, maka Allah murka. Kalau orang sumpah palsu itu tak ada kafarah. 1 juta pun dia nak bayar kafarah, 2 juta pun dia nak bayar kafarah, 10 juta tak ada kafarah. Dah tuan-tuan. Jadi Imam Asy-Syu'bi, wa kanu yusirruna 'alal hinsil 'azim. Terus menerus mereka bersumpah dengan sumpah palsu. Yang kebanyakannya seperti Abdullah ibn Abbas dan lain-lain, al-hinsil 'azim, kesyirikan. Dia tidak makna dia nak bertobat untuk mentauhidkan Allah daripada kekufuran dan kesyirikan. Wa kanu yusirruna 'alal hinsil 'azim. Wa kanu yaqulun, di samping mereka terus menerus kufur, mati sampai meninggal dalam keadaan kekufuran kepada Allah.
وكانوا يقولون أإذا متنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Tadinya mereka semasa di dalam dunia berkata, Aiza, apakah apabila mitna, kita sudah mati. Betul? Dah mati, nak balik hidup. Kemudian wa kunna turaba, dan kita menjadi tanah, sudah jadi tanah. Wa idhaman, dan tinggal lagi tulang belulang, kalaupun masih ada. A inna lamab'usun. Pertanyaan lagi, apakah inna, kita sesungguhnya lamab'usun, lam benar-benar, mab'us akan dibangunkan, dibangkitkan, hidup kembali. Betulkah? Bila sudah mati, badan kita sudah menyatu dengan tanah, kalau tinggal lagi ada tulang belulang, tulang belulang pun sudah reput. Seperti orang kafir, tuan-tuan, sama ada Abu Jahal, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'idhama wa hiya ramim, dalam surah Yasin kan. Dia membuatkan perumpamaan yang mereka meletakkan kepada Allah, bagaimana Allah nak menghidupkan orang yang sudah mati, mempersoalkan kuasa dan kerja Allah. Wa nasiya khalqa, dia lupa macam mana dia diciptakan oleh Allah. Dia sendiri menciptakan. Ada seseorang atau ada kuasa yang menciptakannya selain Allah Ta'ala. Wa nasiya khalqa, lupa dengan ciptaan diri dia. Qala, lalu dia berkata, man yuhyil 'idham, siapakah yang boleh menghidupkan itu 'idham, tulang-tulang, wa hiya ramim, yang sudah reput hancur tu. Dah tu tuan-tuan, ramim, dia kalau langsung jadi reput macam tu. Ini boleh nak hidup balik. Qul, katakan hai Muhammad, yuhyiha, yang akan menghidupkan tulang manusia yang sudah mati, allazi ansha'aha awwala marrah, yang menciptanya, yang mewujudkan dia, yang mengadakan dia daripada tiada. Awwala marrah, kali pertama, dari tiada kepada ada, daripada kosong, kemudian Allah wujudkan. Itu juga yang akan menghidupkan. Yang tulang ataupun berada di dalam tanah, dia sudah ada, tinggal lagi dihidupkan. Jadi yang salah satu di antara persoalan orang-orang kafir, mereka tidak percaya kepada pembalasan, mereka tidak percaya kepada hari akhirat, mereka tidak percaya kepada hisab, tak percaya kepada syurga dan neraka. Tambah mereka, abaunal awwalun, dan apakah nenek moyang kita yang dulu-dulu pun, yang dari ribuan tahun, bukan saja ratusan tahun, itu akan hidup balik. Sekarang pun sisa dia pun tak ada dalam tanah. Ini tuan-tuan adalah ucapan orang-orang yang merasa takkan mungkin bahawa adanya hidup selepas mati. Ini mati sudahlah jadi tanah. Lalu Allah suruh Nabi kita menjawab, Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un. Katakan hai Muhammad, dari orang-orang yang pertama dahulu, orang-orang yang dahulu kala, yang awal-awal dahulu, mulai daripada ayah nenek moyang kita Nabi Adam. Kalau ada lagi tuan-tuan makhluk lain yang mirip dengan manusia sebelum Nabi Adam pun, sejak adanya bumi ini, wal akhirin, dan orang-orang yang di belakang, maknanya saat sekarang ke, akan datang ke, saat kiamat ke, lamajmu'un ila miqati yaumin ma'lum, semuanya akan dikumpulkan, dihimpunkan, namanya yaumul mahsyar, hari dikumpulkan. Ini yaumun majmu'un lahun nas, hari dikumpulkan semua manusia ke hari tersebut. Di sini la majmu'un, mereka semua akan dikumpulkan, dihidupkan, maknanya semua ni, tidak terkecuali, kumpul akan menghadap Allah, ila miqati yaumin ma'lum, kepada waktu. Miqat kadang maknanya waktu, daripada kalimat waktu.
Miqat ada dua bagi kita kan, miqat zamani dan miqat makani. Kalau kita dalam umrah atau haji tak? Tak tuan-tuan? Jadi terutama haji lah. Ada miqat zaman, makna dia waktunya mula pada bulan Syawal. Kalau miqat makani, tengok tempatnya. Kalau dari Madinah, daripada Bir Ali tu. Okey. Jadi miqat asal mana waktu. Tapi di situ maknanya tempat. Jadi miqat ada waktu yaumin ma'lum. Hari yang sudah ditentukan oleh Allah. Hari yang sudah ditentukan. Ada bila mereka Allah akan hidupkan. Mereka akan dihidupkan untuk menemukan hisabnya kelak. Kemudian tuan-tuan, yang Allah Subhanahu wa ta'ala banyak sangat di dalam Al-Quranul Karim mengenai hari yang manusia akan dikumpulkan pada hari kiamat kelak. Yang Allah sebutkan di dalam ayat lain, la yughadiru minhum ahada. Seorang pun di antara mereka tidak ada yang tertinggal. Dan hari itu juga banyak Allah sebutkan tuan-tuan. Itu yang di dalam Al-Quran nama-nama hari kiamat tersebut. Thumma innakum ayyuhadhdallunal mukadzibun. Kemudian kamu wahai orang-orang yang sesat semasa di dalam dunia. Al-mukadzibun yang mendustai kebenaran, mendustai keimanan, mendustai hari akhirat, mendustai Allah Ta'ala, mendustai Rasul-Rasul, tidak percaya. La'akilun. Ini bentuk azabnya di dalam api neraka. La'akil. Akil orang yang makan. Jamaknya tambah waw dengan nun, ia dengan nun. Dah tu. Kamu benar-benar akan memakan min syajarin daripada buah daripada pokok min zakum. Pokok itu adalah pokok zakum. Kalimat zaqama dalam bahasa Arab bila makanan tak boleh lalu ditekak. Tak boleh lepas ditekak. Tak boleh. Maknanya terlalu pahit, terlalu busuk, terlalu panas, terlalu berduri. Jadi dipaksa makan. Yang seperti orang kafir Quraisy bila nak menyebut Nabi pokok zakum, dia ambil tuan-tuan macam kita makan benda yang berlawanan yang kita takkan suka. Contohnya makan apalah. Ingat dulu lagi kecil dulu tuan-tuan. Pergi ke kedai, orang berkedai di kampung, budak-budak masuk kedai, dia ambil tuan-tuan makan ikan bilis yang ada dalam guni itu. Kemudian ada juga kacang tanah, berguni-guni juga kan. Dulu kat kampung. Yang orang punya kedai. Jadi perut lapar budak-budak masuk kedai tu, orang punya kedai kadang dia tak marah pun dia ambil lah apa nama segenggam kacang tanah. Lepas tu dia makan kacang tanah. Lepas tu tengok ikan bilis, ambil pula bilis. Bilis mentah, makan dengan kacang tanah mentah. Apa jadinya tuan? Pernah makan? Keluar tuan. Akan muntah. Dia tak sesuai bukan. Memang kalau sudah digoreng, dua tu enaklah jadi untuk nasi lemak. Dua tu ngam. Kalau bilis digoreng dengan kacang tanah digoreng. Tapi kalau dimakan tuan-tuan, mentah dua tu akan muntah. Itu bahasa kita, kalau makan benda tak lalu itu tu namanya tazaqqama. Makna dia paksa tak boleh lalu. Jadi nama pokok tu pokok zaqqum. Min syajarin min zaqqum. Jadi buah dia pun yang Allah sebut tal'uha ka'annahu ru'usus syayatin. Orang kafir dahulu menyebut, katamu wahai Muhammad, api neraka tu membakar segala sesuatu. Macam mana ada buah pula dalam syurga? Macam mana pokok? Allah sebut pokok itu yang tumbuh dalam api. Memang api, dia bukan tumbuh dengan air, bukan. Tumbuh dengan api. Dahsyat dia. Dia tumbuh pada tempat yang panas dalam neraka. Itu memang pokok tu. Yang di dalam dunia ni tuan-tuan, kalau mayang sesuatu, mayang kelapa, mayang tu kan cantik. Dah tu. Ataupun tal'uha tu bukan mayang, dia belum mekar lagi kan, lagi macam tu bunga. Kan elok. Allah sebutkan tal'uha ka'annahu ru'usus syayatin. Dia buah tu, buah zakum tu, bila dia belum mekar macam tu lagi
Menguncup macam tu. Rupanya seperti kepala syaitan. Allah. Ada pernah orang tengok syaitan, tuan-tuan? Syaitan. Orang Arab dulu kan, syaitan itu benda yang tak nampak. Tapi mereka sebut, Allah sebut dalam Al-Quran, kepalanya, mayangnya, atau kuncupnya macam tu, kudum, apa nama bahasa kita, belum mekar tu. Seperti kepala syaitan. Tuan-tuan, bahasa kita orang Melayunya, kalau tengok benda tu buruk, kita sebut apa? Buruk macam hantu. Ada tak gambaran bagi kita hantu tu comel atau cantik? Tak ada kan? Bila buruk sebut hantu. Orang Arab dulu bila sebut buruk sampai hari ini. Bila buruk, pemandangan yang menakutkan sebut syaitan lah. Dah tu. Jadi bayangkan, bunganya pun macam kepala syaitan. Menakutkan. Jadi itulah pokok zakum. Mereka akan makan daripada pokok itu adalah daripada pokok zakum. Min syajarin min zakum. Tak boleh nak masuk, tuan-tuan. Wala yakadu yusighuhu. Hampir saja tak boleh ditelan. Tak boleh telan. Tapi paksa tak ada makanan yang lain. Makanan yang panas tu. Lepas tu, famaliun, mereka memenuhi. Minha, daripada buah pokok tersebut. Al-butun, perut-perut mereka. Perut lapar dalam neraka. Panas. Dah tu, makan buah zakum yang panas. Sampai penuh perut mereka. Tapi tuan-tuan, yang Allah sebut, apa nama dia? Laisa lahum ta'amun illa min dhari', la yusminu wa la yughni min ju'. Orang dalam api neraka tidak ada makanan melainkan dhari'. Ada menyebut dhari' itu zakum. Ada menyebut dhari' ini semacam makanan yang lain lagi dalam api neraka. Dia pokok tu, tuan-tuan yang ada di dalam negeri Arab, nama pokok tu, dia bila dia kering, keras, pahit, beracun. Itu dhari'. La yusmin, tidak memberikan nutrisi ke dalam badannya, tidak mengenyangkan. Tidak membawakan kebaikan pada badannya. La yusmin, tidak menggemukkan dia. Maknanya tidak ada vitamin dan tidak ada apa yang dimakan. Wala yughni min ju'. Dan juga tidak boleh menghilangkan daripada rasa lapar. La yughni, tidak manfaat, maknanya tidak mengkayakan daripada ju', daripada lapar. Bila kita lapar saja kita makan kan. Itu makan takkan kenyang. Di samping makanan tak ada guna. Tapi tidak ada makanan lain. Itulah makanan azab sebenarnya dalam api neraka. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada segala siksaan Allah Ta'ala. Apalagi siksaan api neraka, tuan-tuan. Allah sebutkan, la yusmin wa la yughni min ju'. Di sini, tidak ada lain makanannya melainkan daripada pokok zakum. Mereka akan penuhkan perut mereka daripada pokok tersebut. Selepas makan, tuan-tuan, panas, memerlukan kepada minum. Fasharibuna alaihi. Lalu mereka minum, tuan-tuan, meminum alaihi, ke atas. Ke atas makanan yang sudah panas dalam perut tu, tidak akan dia rasa kenyang, memerlukan kepada minum. Lepas makan zakum, minum air. Apa yang dia minum? Min hamim. Iaitulah minal hamim. Minumannya daripada air yang mendidih, yang panas. Dah, tuan-tuan. Mereka penuhkan perut mereka daripada buah zakum. Lalu panas mereka minum. Maka mereka minum ke atasnya. Selepas makan mereka perlukan kepada minum. Tapi minal hamim. Daripada air yang mendidih, yang panas macam tu. Bukan air biasa macam air putih. Bukan air susu panas, tuan-tuan. Bukan kopi panas. Bukan. Itulah yang busuk. Darah dan nanah manusia yang mereka minum. Dia pekat hitam tu, minuman dalam syurga, busuk, pekat hitam, panas. Itulah, tuan-tuan, minuman dalam neraka, wal'ayazubillah. Itu yang namanya hamim. Kemudian, fasharibuna syurbal him. Allah tunjuk pula cara mereka minum. Mereka minum dengan cara minum syurbal him. Minumnya al-him. Al-him ada dua tafsiran. Satu, unta yang terlalu haus. Unta adalah binatang yang tahan lama yang dia boleh tidak minum.
Boleh 2-3 hari ke, boleh seminggu ke, dia tak minum. Tapi kalau dia terlalu kemuncak kehausan, dia minum tuan-tuan, bagaikan kereta kosong daripada petrol. Berapa lama dia minum? Minum. Minum seperti unta kehausan. Ada juga yang sebutkan him, satu unta yang ada penyakit yang tak boleh puas daripada minum. Unta ada bila dia sakit. Dah tu, unta sakit tu, dia tak puas minum. Minum sampai kembung perutnya dan mati. Itu nama dia him, unta yang makna dia ada penyakit, minum tidak akan habis-habis, tak pernah puas. Jadi Allah menyebutkan mereka minum bagaikan minum unta yang kehausan atau unta yang dijangkiti oleh penyakit. Penyakit itu dia tak puas minum. Minum sampai membawakan kepada kematiannya. Him kata guru kita dan tuan-tuan, him adalah jamak daripada wahayyim. Unsanya haima atau ahyam, unsanya haima. Haim, haimah. Kata Abdullah ibn Abbas, iaitulah ibilul attashul dhamma. Unta yang kehausan yang tak pernah puas daripada hausnya. Atau al-him, al-ibilul marrat, tamussul ma'u massa wala tarwi. Unta yang sakit, bila dia minum air, terus minum dan tak kenyang-kenyang. Tapi yang jelas dia tuan-tuan, na'udzubillah min dhalik, itulah cara orang yang makan buah zakum di dalam api neraka. Udara panas, tempat berteduh panas, minuman semua panas, makanannya pokok zakum. Tidak ada arti dan tidak membawa manfaat apapun buah tersebut. Sudah minum panas, memerlukan pula kepada air. Air yang diminum adalah air yang mendidih panas, dan cara minum sepanas itu pun seperti unta kehausan. Yang Allah sebutkan syurbal him. Lalu ayat 56 Allah sebut hadza nuzuluhum yaumaddin. Inilah jamuan mereka. Nuzul jamuan tuan-tuan. Inilah jamuan kepada mereka yaumaddin, pada hari pembalasan. Ad-din, pembalasan, Malik yaumiddin, yang Allah berkuasa, yang memiliki hari pembalasan. Inilah balasan kepada mereka dan tuan-tuan yang mereka akan terima kelak. Allah berikan jamuan, makanan zakum, minuman hamim, udaranya pun samum, berada di tempat berteduh adalah miyahmum. Semuanya adalah buruk tuan-tuan, dan berbagai lagi di dalam api neraka siksaan-siksaan yang diterima oleh orang-orang yang Allah sebut. Satunya ad-dallun al-mukadzibun. Yang kedua, yang pertama tadi Allah sebut yusirruna 'alal hinsil 'azim. Dan itu yang kemudian mereka adalah wa kanu mutrafin. Orang yang hanya mementingkan kesenangan dan kemewahan dunia. Yang mereka tidak bertaubat daripada segala dosa-dosa yang mereka lakukan, terutama menanggalkan daripada kekufuran dan kesyirikannya. Yang kemudian mereka adalah mendustai segala kebenaran yang datangnya daripada Allah. Dan mereka pun ad-dallun, orang sesat. Bukan maknanya mendapat bimbingan dan petunjuk semasa di dalam dunia, jalan jauh daripada jalan kebenaran. Yang kemudian, tuan-tuan, apa lagi yang Allah sebut? Mereka adalah orang yang mementingkan kesenangan dunia semata-mata. Dan mereka maknanya tidak puas-puas dengan nikmat yang Allah berikan kepada mereka. Itulah yang Allah sebutkan, mereka akan merasakan azab di dalam api neraka. Nah itu. Yang kemudian juga mereka tidak mempercayai adanya hari pembalasan. Itulah tuan-tuan yang Allah sebut, mereka ashabul shimal, keadaannya begitu buruk. Berada di dalam tempat yang panas, minuman yang panas, makanan yang panas, tempat berteduh yang panas, udara panas, semuanya. Dan tuan-tuan, tidak ada yang baiknya azab yang ada di dalam api neraka. Dan Allah sebut di akhirnya hadza nuzuluhum. Inilah jamuan kepada mereka yaumaddin, hari pembalasan yang mereka akan terimakan kelak. Wal-'iyadzu billah, tuan-tuan. Kemudian ayat 57 dan seterusnya, insya-Allah kita sambung pada pengajian yang akan datang. Lalu saya takut tuan-tuan sudah terlalu panjang
Ada yang nak bertanya tuan-tuan. Kita, kenapa Allah tuan-tuan azab begitu rupa orang-orang kafir? Orang-orang yang berada dengan Allah sebut dalam ayat ni kan menakutkan. Kita di dalam dunia ni azabnya azab manusia. Paling-paling mereka di penjara, yang kejam pula algojo di penjara, terutamanya yang mereka selalu siksa tahanan-tahanan politik, terutamanya di negeri-negeri Arab tuan-tuan dan di negeri-negeri lain. Tempat memang tidak selesa, sempit, penghawaan udaranya pun tuan-tuan hampir tak boleh nak bernapas. Dah tu sempit, tak boleh nak duduk, tak boleh nak baring, hanya boleh duduk. Dah tu kemudahan itu yang paling dahsyat. Ada yang dirotan sampai pingsan. Kemudian disebat tuan-tuan, bukan sebat macam biasa berdarah-darah, keluar darah mengalir. Itu seperti tahanan-tahanan di dalam penjara, pemimpin-pemimpin zalim di negeri Arab tu. Dah tu dahsyat. Sampai ada yang disiksa sampai mati dalam penjara. Dan mereka ni tuan-tuan bukan orang-orang biasa. Profesor di universiti, dah tu, orang-orang pintar yang hebat-hebat, ulama-ulama yang terkemuka, yang mereka penjara. Dah tu, yang mereka siksa. Bukan pula maknanya orang yang mereka anggap pengganas, membawa senjata memerang mereka, tidak. Dah tu. Macam-macam bentuk penyiksaan dia. Kalau tuan-tuan baca, ada satu buku yang ditulis oleh Zainab Al-Ghazali. Dah tu, yang ditulis oleh Jabir Rizq. Dua-duanya itulah merasakan di dalam penjara Jamal Abdul Nasir tahun 60-an dulu tuan-tuan, 50-an dan 60-an. Macam badan kita tak kuat. Itu cuma siksaan dalam penjara manusia. Susah-susah pun setakat lagi nyawa dalam badan. Kalau dah mati dah tak terasa lagi dah. Tapi di dalam neraka, la yamutu fiha wa la yahya. Tidak mereka mati terus menerus, wa la yahya. Tak serupa hidup. Macam mana hidup? Hidup dalam api seperti itu. Tuan-tuan, Allah yang sebutkan la yufattaru anhum. Tidak pernah diringankan satu masa pun. Nah tu. Bukan pula macam dalam dunia ni api kadang-kadang dia reda. Tak, panas terus menerus panas. Kemudian Allah sebut kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab. Dalam surah An-Nisa kan. Setiap kali dah terbakar kulitnya, kami ganti dengan kulit yang baru. Itu tuan-tuan baru kita fahami dalam dunia kita moden ni, yang merasakan panas dan sakit itu adalah kulit. Deria yang Allah letakkan kita pada kulit. Deria panas, deria sakit, daripada kulit. Jadi kulit kita ni ada berapa lapis, walaupun dia nipis tu. Ada untuk deria, ada untuk sakit. Jadi dah terbakar kulitnya, Allah ganti kulit yang lain. Liyadzuqul azab. Untuk mereka terus menerus mendapatkan kesakitan. Tak pernah putus. Jadi kenapa tuan-tuan? Azab seperti ini. Sebab mereka tak pernah untuk nak menolehkan mata mereka ke atas. Siapa mereka itu? Makhluk yang lemah yang Allah ciptakan. Allah telah berikan kepada kita berbagai-bagai kemudahan. Tengok Allah sebut, apa nama, alam naj'alil arda mihada. Tidakkah kami telah menjadikan bumi ini, makna dia seperti hamparan untuk kehidupan kita. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yang Allah sebutkan bumi ini zalulan, mudah untuk kita huni dan kita terokai. Sila kamu berjalan ke mana saja, ke bukit ke lembah ke. Makan daripada anugerah daripada Allah. Alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Tidakkah kamu melihat Allah telah memberikan kemudahan kepada kamu? Datuk langit dan bumi, maknanya matahari, bulan dan udara, semuanya untuk kepentingan manusia yang ada di dalam bumi. Di bumi, segalanya yang dari dalam bumi, atas muka bumi ini, semuanya Allah peruntukkan kepada manusia.
Allah berikan pula nikmat wa asbagha. Allah sempurnakan begitu banyak, melimpah ruah nikmatnya. Yang nampak wa batina, yang tak nampak petunjuk hati akal dah tu. Tapi begitu derhaka kepada Allah. Maka layaklah bila kelak mati Allah akan azabkan, begitu dahsyat. Dah tu, begitu sombong. Yang Allah sebut dia tak percaya. Yang Allah nyatakan untuk kebaikan mereka, mereka menolak. Mudah-mudahan kita tidak termasuk tuan-tuan di dalam golongan ashabus syimal. Amin ya rabbal alamin. Allah lindungkan kita daripada kesesatan, daripada kita mendustai kebenaran. Allah lindungkan kita tuan-tuan hanya memikirkan kenikmatan dunia tanpa memikirkan kenikmatan yang berkekalan di hari akhirat. Sehingga kita melupakan akhirat dengan dunia. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kepada kita keampunan, rahmat, keimanan yang teguh tuan-tuan, ibadat yang Allah terima, rezeki untuk kita beribadat kepadanya. Amin ya rabbal alamin.